morning routine. Hi. I just want you there. Oops. Uy, más sale, 왜 말라서 이게 좀 The end. 내가 엄마. 무슨 소리야? 아래 거지. 아프리 미디어라고. 아 미디어. 하이. 하이. 빛의지만 유튜브. 아. Nak juga lah. Sini video tu. Apa tu? Nak video. Ah, jom lagi. Masuk pendrive, okey tak? Oh, anak tu. Anak tu. Ah, nak video. Suka tak main video ni? Nanti buat setting. Lebih pengantin lah. Pengantin. Lagi-lagi ke? Sila. Masalahnya, congkak jangan ambil video. Salah kau. Tu dia pengantin. Aku video. Cepat sikit. Aduh, lambat pula. Cepat sikit. Okay. Review. Start. Kita ada dia apa benda? Serundeng. Rendang yang kampung. Ada cute-cute ketupai, nasi impit. Tapi this one super nice. Sangat nice. Move on the rice. Provide yeah, acar and some veggie. Ada oren, ada tembikai. Okay, ni geng-geng. Cah apa? Kau rasa cah okey tak? Apa yang best? Aku baru rasa sup je. Tak rasa makan nasi. Kan? Sup dia tak? Sup dia best. Tapi aku tak tahu ni apa benda. Macam lemak kan? Lemak. Cah ada apa yang best? Gila. Sup dia tak gila. Besok dia paling sedap. Tak tahu nak cakap apa dah. Okey, kita habiskan makan. Bye. Ding. Yo. Again. Kita pelik request. Aku dah memegang datang. Trademark terbaru. Aku melatang. Kau nak posting macam mana? Kejap. Ayuh, mama. Selekeh kan. Bau nak makan tu. Kulit-kulit. Belanja dia terus. Cairul. Otak kau.
Cepatlah. Macam ni nak dah. Otak kau. Hutang kau. Hutang. Otak kau. Otak kau. Bagus. Ada apa nada? Apa sunyi? Tak tahu nak cakap banyak benda. So, dia tak tahu mana kata nak keluar. Ayat dia tak nak susun lah. Tak apa, susun. Tak nak cakap, entah ya. Oh ni, macam patah pagi dia pending lama sikit. Aku tak boleh tengah makan benda ni. Bagus tu korang. Sila tengok nanti. Okay, ya Allah. Yang ni tak tahulah. Orang tengah hari makan dia buat kerja. Kut. Tak lah, aku tengok dia tak boleh. Mak pun tak nyaman. Ish, ish. Okay. Okay. Tak ada muka kau tau. Biarkan je sebab nak lambat macam. Weh, terlucu. Ha? Siap-siap. Cik je. Okay.